kita rasa sangat penat dengan semua cabaran dan apa yang sedang berlaku. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jangan sesekali berhenti tetapi belajarlah bagaimana untuk berehat seketika. Dia hidup dalam keadaan serba sederhana. Kerana sebagai seorang pengembala kambing, kita bagi contoh pengembala kambing dululah. Pengembala kambing sekarang dia lain. Ya? Pengembala kambing dulu, Okey. Apabila mereka sebagai pengembala, apa yang kita selalu nampak dalam cerita-cerita rakyat dulu? Seorang pengembala dia akan ada ranting, kan? Ranting yang panjang ataupun rotan atau tepung kayu yang panjang untuk memukul-mukul kambingnya dan juga jika ada datangnya bahaya, maka dia akan pukul. Kadang-kadang kita akan lihat tongkat juga. Betul? Okey. Mudah. Mereka tidak akan bawa terlalu banyak barang. Mereka tak akan bawa beg 3, 4 hari. Tak ada. Mereka akan pergi dengan mudah, pakaiannya pun mudah. Pernah tengok pengembala kambing dia? Yalah, kalau pengembala kambing model, lain cerita tuan-tuan dan -tuan, puan, puan Kita kata yang ni, ya, pada zaman Nabi. Iaitu, pernah kita tengok ke? Pengembala kambing, dia bawa kambing-kambing dia keluar, dia pakai, pakai branded items. Berjenama, yang berpuluh ribu. Tak ada kan? Sama juga, mengajar mereka untuk bersederhana. Kerana mereka tahu, mereka ada tugas, dan kemudian mereka akan kembali kepada kampung halaman mereka mereka akan kembali kepada rumah mereka dan ini semua akan dikembalikan kepada tuan-tuannya tuan dan tuan -tuan, puan-puan apabila ada orang meninggal apa yang kita sebut kita akan sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sesungguhnya kita datang dari Allah dan kepada Allah lah kita akan kembali apa maksud dia sebenarnya maksudnya semua ini hanyalah pinjaman kena dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang kita ada semua ini adalah pinjaman dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan dikembalikan. Dan bukankah kan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda bahawa hiduplah kalian di dunia ini seolah-olah sebagai seorang musafir. Maka apabila ditanya, musafir apa maksudnya? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan satu gambaran. Dia kata, sebagaimana kalian berada dalam suatu perjalanan di padang pasir yang gersang Lalu kalian telah merasa letih dan terjumpa sepatang pokok. Maka apa yang kalian buat di situ? Adakah kalian akan terus buat rumah? Tidak. Kalian akan duduk rehat di situ dan lalu meneruskan perjalanan. Sama juga tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita sebagai Muslim, kadangkala -kadang dalam kehidupan dunia kita merasa sangat penat. Kita rasa sangat penat dengan semua cabaran dan apa yang sedang berlaku. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Jangan sesekali berhenti Dalam beribadah Dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT Tetapi belajarlah Bagaimana untuk Berehat seketika Untuk recharge Kemudian meneruskan ibadah kita Meneruskan kerja kita tak itulah Keserdahanaan yang diajar Dan kalau kita lihat Ramai juga orang kata bahawa Oh Nabi ni dia hidup miskin Tak, Nabi tak hidup miskin Sebab Nabi SAW Apabila berperang Ghanima baginda akan mendapat 1 5 Daripada pembahagian itu Tetapi Daripada 1 5 itu Kebiasaannya Nabi SAW akan bahagikan dan berikan sedekahkan harta-harta itu kepada orang lain. Dan kita dapat lihat dan kita sering mendengar bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bangun maka di belakang badannya akan ada bekas-bekas pelepah kumur. Sebab apa? Sebab Nabi SAW tidur di atasnya. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, adakah haram untuk kita pada hari ini kita tidur di atas katil, di atas tilam yang empuk? tidak Tetapi nak mengajar kita kesederhanaan Adakah Islam berkata bahawa kamu tidak boleh kaya? Tidak Malahan Islam menganjurkan kamu kaya Kerana Nabi SAW bersabda bahawa Tidaklah suatu harta diberikan kepada orang yang bertakwa okay, Itu adalah lebih baik Harta yang diberikan kepada orang yang bertakwa Make sure tuan-tuan dan puan-puan Sebelum datangnya harta, kita meningkatkan ketakwaan kita. Kerana jikalau ada harta tanpa ketakwaan, maka akan membawa kepada kehancuran. Tetapi harta yang hadir, yang telah didasari dengan ketakwaan, maka harta itu akan membawa kepada kebahagiaan dan keuntungan di dunia dan di akhirat. Maka, di situ mengajar kita bersederhana. Nak berbelanja lebih? Boleh, tak ada masalah. Tetapi pastikan, dunia itu berada di tangan kita bukan di dalam hati kita. Jangan sesekali membiarkan dunia di dalam hati kita. Kerana apabila dunia menjadi sasaran kita, Nabi SAW bersabda bahawa barang siapa yang menjadikan dunia ini sebagai matlamatnya, maka Allah akan jadikan kefakiran, kemiskinan pada mata dia. Barang siapa yang menjadikan akhirat sebagai matlamatnya, maka Allah akan cukupkan bagi diri dia. Dan akhirat dan dunia akan datang merayu-rayu pada dia. Tapi itu tak bermaksud kita tidak bekerja. Tidak begitu. Kerana kerja, kerana berniaga, semua itu adalah Ibadah juga. Selagi mana kita mengikuti syariat Islam dalam bekerja, tempat bekerja, cara bekerja dan juga cara berniaga dan apa yang diniagakan. Jika semua itu adalah patuh syari'i, maka rezeki itu adalah halal dan pekerjaan ataupun perniagaan kita itu merupakan suatu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh>